Okey, alhamdulillah kini saya berada di hadapan pejabat Sekolah Menengah Vocational Sungai Buloh Selangor Darul Ihsan. Dan inilah pejabatnya. Tu main entrance iaitu main entrance di SMVSB yang dibina, saya rasa inilah bangunan pertama yang dibina kan, sejak tahun 1989 dan kini tahun 2011. Kira-kira hampir 22 tahun kan. Baru ni telah dibina, tapi nampak masih macam baru dibina. Mungkin disebabkan yalah, sentiasa di update dan sentiasa ditukar dia punya seni bina dia. Tetapi ni lah seni bina yang asal, cumanya dicat warna pink. Kalau dulu tak silap saya warna coklat. Dan ini yang anda dapat saksikan, inilah main entrance pejabat di sana. Pintu tu pun telah ditukar sebenarnya. Dan apa yang ada kat depan mata anda sekarang ni, ni ialah tiang bendera. Tiang bendera Malaysia yang anda boleh nampak kat atas tu kan. Kibar dengan megahnya. Dan di sana pula ialah apa dia? Kita cuba zoom sikit. Itu dia answer. Answer ayah saya. Saya nak balik lagi. Okeylah. Dah lewat ni ayah panggil. Assalamualaikum.